Hi, Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan belajar tentang Bodmer's Theorem. We go to 1.3, Bodmer's Theorem. The basic arithmetic operation are addition, subtraction, multiplication and division. Ada empat operasi asas untuk matematik iaitu addition, penambahan, subtraction, penolakan, multiplication, pendarapan and division adalah pembahagian. To perform the arithmetic operation, we will consider the order of operation. Untuk laksanakan operasi arithmetik, kita ambil kira turutan operasi. Operasi mana perlu diutamakan? Adakah kita perlu selesaikan penambahan dan penolakan terlebih dahulu? Atau adakah kita perlu selesaikan pendarapan dan pembahagian terlebih dahulu? The order of operation are listed as follow. Turutan operasi, operasi mana yang perlu diutama atau diselesaikan terlebih dahulu adalah seperti di bawah. Bila melibatkan operasi aritmetik itu bila melibatkan gabungan operasi-operasi seperti penambahan, penolakan, pendarapan dan pembahagian, kita akan follow Bodmer's Theorem. Itu B stand for bracket, iaitu kurungan. O stand for order, iaitu urutan dari kiri ke kanan. D stand for division and M stand for multiplication, itu operasi pembahagian dan pendarapan. A stand for addition and S stand for subtraction, iaitu operasi penambahan dan penolakan. The list of order of operation we call Bodmer's rule, di mana senarai urutan di operasi di atas kita panggil sebagai Bodmer's rule. Itu sekali lagi, B stand for bracket kurungan, O stand for order iaitu urutan operasi daripada kiri ke kanan, D dan M stand for division and multiplication iaitu pembahagian dan pendarapan, dan A dan S stand for addition and subtraction iaitu operasi penambahan dan penolakan. The operation must start from the left to the right. So, operasi mesti selesaikan daripada kiri ke kanan. We go to example 8. Without using calculator, solve the following. Okay, untuk contoh 8, soalannya tanpa menggunakan calculator, selesaikan soalan-soalan di bawah. For question A, given 5 plus 3 minus 2 plus 1. Okay, untuk soalan ini, operasi yang terlibat adalah penambahan dan penolakan. So, bila melibatkan operasi aritmetik, kita follow Bodmer's Theorem. Itu Bodmer's Theorem nombor 1, dia suruh utamakan bracket. Ada tak kurungan dalam soalan ni? Tak ada kan? So, nombor 2 pergi kepada order. Order tu dia merujuk kepada urutan. Bila ada bracket dan kita akan follow urutan. Dalam bracket tu nak selesai yang mana? Kita selesai yang kiri ke kanan. Okey, tak ada bracket. So, order pun kita boleh abaikan dan pergi kepada division and multiplication iaitu pembahagian dan pendarapan. So, dua-dua tu sama penting. Tak ada dalam soalan ni kan. So, kita boleh skip. So, next last one kita pergi kepada addition and subtraction. Okay, so addition and subtraction dua-dua sama level. Dia dua sama penting. So, nak selesaikan yang mana? Then, kita akan sentiasa follow Bodmer's Theorem iaitu rules dia untuk selesaikan matematik pengiraan adalah kita selesaikan daripada kiri ke kanan. So, untuk soalan ini kita just selesaikan from left to right iaitu selesaikan dulu 5 tambah 3 sama dengan berapa kelas? 5 tambah 3 sama dengan 8. So, kita salin dulu term yang lain iaitu negatif 2 dengan tambah 1 tu. Okay, next step macam mana? Kita selesaikan pula 8 tolak 2 daripada kiri iaitu 8 tolak 2 sama dengan berapa kelas? So, 8 tolak 2 sama dengan 6. So, sekali lagi salin dulu tambah 1. Okay, last kali totalkanlah 6 tambah 1 sama dengan 7. Okay, mudah ke payah kelas? Mudah kan? For question B, given 2 times 3, divide 3, divide 2. Okay, untuk soalan B, diberi gabungan operasi darat dan bahagi. Okay, untuk selesaikan operasi aritmetik, kita follow Bodmer's Theorem itu nombor 1. Tengok pada bracket, kurungan, tak ada, skip. So, 2 pergi kepada order urutan operasi dalam bracket. Okay, so tak ada, boleh skip. Next step adalah pergi kepada division and multiplication, darat dan bahagi, di mana kedua-duanya sama level. Nak selesaikan yang mana, sentiasa soft start from left dahulu. Okay, so kita selesaikan dulu 2 darab 3. So, 2 darab 3 sama dengan berapa kelas? Okay, 2 darab 3 sama dengan 6. Okay, so kita salin dulu term yang lain. Salin bahagi 3, salin bahagi 2. Next step adalah selesaikan dulu 6 bahagi 3. Selesaikan yang berada di kiri. So, 6 bahagi 3 sama dengan berapa kelas? 6 bahagi 3 sama dengan 2. So, sekali lagi salin dulu bahagi 2 dan selesaikanlah 2 bahagi 2 sama dengan berapa kelas? 2 bahagi 2 sama dengan 1. Mudah kan?
Okay, for question C, given 4 tolak 2 tambah 3 tambah 1 kuasa 2, tolak 8 bagi 4 darab 3. Soalan ini adalah soalan operasi aritmetik di mana melibatkan operasi tolak, tambah, bahagi dan darab. Untuk selesaikan soalan ini, kita perlu selesaikan operasi di dalam B, bracket terlebih dahulu. Di mana untuk dalam bracket pula, kita perlu selesaikan mengikut O, order kan. Untuk order tu bermaksud dalam bracket tengok dulu ada tak operasi darab dan bahagi. Okey, so kalau ada operasi darab dan bahagi, perlu utamakan operasi darab dan bahagi terlebih dahulu. Okey, kalau tak ada, then barulah kita follow selesaikan daripada kiri ke kanan. Okey, so bermaksud untuk bracket the first one tu kita selesaikan oleh kerana tak ada operasi darab dan bahagi. So bermaksud untuk tolak tambah dia sama level. So nak selesaikan yang mana, tengok yang mana kiri dulu. So kita selesaikan 4 tolak 2. Untuk second bracket, okey, ada operasi bahagi dan darab di mana kedua-dua adalah sama penting. So nak selesaikan yang mana, again kita selesaikan yang kiri dahulu, iaitu cari apakah nilai untuk 8 bahagi 4 kan. Okey, 4 tolak 2 sama dengan 2. So, kita salin dulu term lain dalam first bracket. Iaitu salin dulu tambah 3 tambah 1 kuasa 2. Okey, tolak. Okey, untuk second bracket, 8 bahagi 4 dapat 2. Then, kita salin dulu term lain iaitu darab 3. Okey, next step adalah, again, selesaikan lagi dalam bracket. Untuk the first bracket, selesaikan dulu 2 tambah 3 operasi yang berada di kiri, iaitu 2 tambah 3 sama dengan berapa kelas. Dan selesaikan juga dalam second bracket itu 2 darab 3 sama dengan berapa. So 2 plus 3 equal to 5. Okey, salin term line dalam first bracket iaitu plus 1 dengan kuasa 2. Tolak, untuk second bracket kita selesaikan 2 darab 3 dapat 6 kan. Then 5 plus 1 equal to 6 kan. Okay, so salin 6 kuasa 2 tolak 6. Next step apa kelas? Next step adalah cari dulu apakah hasil kuasa 2 untuk 6 kuasa 2. 6 kuasa 2 sama dengan 36. So, okay, sekali lagi Melda salin dulu tolak 6. So 36 minus 6 is equal to 30. For question D, diberi 2 tolak 15 bahagi 3 darab 4 tolak 12 darab 3 tambah 1. Soalan ini adalah soalan operasi aritmetik melibatkan operasi tolak, bahagi, darab dan tambah. So, kita akan follow Bodmer's theorem di mana untuk Bodmer's theorem number 1 adalah consider B bracket. Okey, tak ada bracket. Dan we go to second one adalah consider order. Okey, untuk order, tengok kepada division and multiplication kan. Okey, untuk division and multiplication bermaksud selesaikan dulu yang berada di kiri dan bermaksud kita selesaikan dulu 15 bahagi 3. So 15 bahagi 3 dapat berapa? Okey, so 15 bahagi 3 dapat 5. Jadi salin dulu 2 tolak 15 bahagi 3 tadi dapat 5. Okey, salin darab 4, salin tolak 2, plus salin darab 3, salin tambah 1. Okey, next step adalah again selesaikan division and multiplication yang mana berada di kiri. Bermaksud kita perlu selesaikan 5 darab 4. So 5 darab 4 sama dengan 20. So kita salin dulu 2 tolak 5 darab 4 sama dengan 20. Salin tolak 12 darab 3 tambah 1. Next step adalah selesaikan operasi darab kan. Okey, selesaikan apakah hasil untuk 12 darab 3. Okey, jadi kita salin 2 tolak 20 tolak 12 darab 3 dapat 36. Salin tambah 1. Next step adalah selesaikanlah tolak dan tambah, iaitu selesaikan apa term yang berada di kiri dahulu, iaitu selesaikan 2 tolak 20. 2 tolak 20 dapat negatif 18. Okey, salin tolak 36 tambah 1. Dan kita selesaikan negatif 18 tolak 36. Negatif 18 tolak 36 dapat negatif 54. Okey, salin tambah 1. Okey, last one kita selesaikan apakah negatif 54 tambah 1. Negatif 54 tambah 1 dapat negatif 53. Okay, for question E, diberi 2 1 per 2 tolak 3 per 4 bahagi 1 2 per 5. Again,
operasi aritmetik di mana soalan ini melibatkan mixed number. Untuk mixed number, kita perlu tukarkan dulu kepada pecahan tak wajar supaya lebih mudah untuk kita lakukan operasi, kan? Okey, so tukarkan 21 per 2 dengan 12 per 5 kepada pecahan tak wajar dapat berapa? 21 per 2 adalah bersamaan 2 darab 2, 4 tambah 1 dapat pecahan 5 per 2. Untuk 12 per 5 adalah 1 darab 5, 5 tambah 2 dapat 7 per 5. Okey, next step adalah selesaikan dulu dalam bracket, iaitu cari apakah hasil tolak untuk 5 per 2 tolak 3 per 4. Recall balik yang kita belajar, penambahan dan penolakan antara pecahan, apa teknik dia? Mesti pembawah sama. Okey, so bila untuk samakan pembawah, pecahan 5 per 2 atas dan bawah kita darab dengan 2. 5 darab 2 dapat 10, 2 darab 2 dapat 4. So kita ada pecahan 10 per 4. Okey, so 10 per 4 dengan 3 per 4 bila pembawah sama, dan barulah kita boleh lakukan operasi penolakan antara pecahan. Okay, so selesaikan 10 per 4 tolak 3 per 4. Bila pembawah sama, kita boleh letakkan dalam satu pembawah, itu per 4, di mana untuk numerator angka di atas kita just simply tolak, iaitu 10 tolak 3 dapat 7. So kita dapat 7 per 4 bahagi 7 per 5. Okey, untuk pembahagian antara dua pecahan pula, teknik dia adalah bahagi kita tukar kepada operasi darab. Okey, bila tukar kepada operasi darab, the second fraction akan jadi terbalik. Kalau 7 per 5, dia akan jadi 5 per 7. Okey, last one. 7 per 4 darab 5 per 7. Okey, so untuk darab, medan tengok atas dan bawah tu ada term 7 di mana kita boleh cancel membawa kepada 1-1. Ataupun cara lain ialah untuk darab, kita boleh simply darab atas darab atas, bawah darab bawah. So 7 darab 5 dapat 35, 4 darab 7 dapat 28. So 35 per 28 ringkaskan kepada pecahan terkecil akan bawa kepada 5 per 4. Okey, kita pergi kepada soalan terakhir untuk example 8. Soalan F diberi 3 per 4 tambah 5 tolak 3 darab 2 tolak 1. Okey, so follow Bodmer's theorem. Nombor 1, selesaikan terms dalam bracket. Okey, so selesaikan 3 darab 2. Okey, next salin sama dengan 3 per 4 tambah 5 tolak 3 darab 2 tadi sama dengan 6. Okey, salin dulu tolak 1. Okey, next step. Again, selesaikan dulu terms dalam bracket, itu selesaikan 5 tolak 6. Okay, next, salin sama dengan 3 per 4 tambah 5 tolak 6 dapat negatif 1, salin tolak 1. Okay, next, buka bracket. Kita akan dapat sama dengan 3 per 4 tambah tolak different sign akan dapat negatifkan. Okay, jadi akan jadi 3 per 4 tolak 1 tolak 1. Okey, salah satu teknik adalah kita boleh tukarkan 1 tu sebagai 4 per 4 oleh kerana pembawah kita tu per 4. Kalau pembawah kita per 7, dan kita baca 1 tu sebagai 7 per 7. Okey, so media convert lah 1 tu sebagai 4 per 4. Kedua-dua term yang melibatkan 1. Okey, last one. Bila pembawah adalah sama, kita boleh simply tolak lah. Okey, untuk pembawah, kita just simply letak per 4. Untuk yang atas pula, kita boleh simply tolak. Cari apakah hasil untuk 3 tolak 4 tolak 4. Jawapan akhir akan dapat negatif 5 per 4. Okay, example 9, without using calculator, solve the following. Okay, example 9 sama dengan example 8 tanpa menggunakan calculator. Selesaikan soalan-soalan berikut di mana soalan-soalan untuk example 9 adalah berkait dengan operasi aritmetik. Okey, untuk operasi aritmetik, sekali lagi metode ringkaskan. Bila operasi yang melibatkan gabungan tolak, tambah, darab dan bahagi, untuk mencari nilai, kita akan ikut Bodmer's theorem. Iaitu untuk Bodmer's theorem, nombor 1 kena selesaikan dulu operasi yang berada di dalam bracket. Okey, nombor 2 kita akan ikut order. Okey, untuk order pula, order tu berkait merujuk kepada terms dalam bracket. Okey, untuk terms dalam bracket, tengok dulu adakah dia melibatkan operasi division and multiplication. Okey, kalau ada darab dan bahagi, then kena utamakan darab dan bahagi dulu berbanding tolak dan tambah. Untuk darab dan bahagi pula, kena utamakan term yang berada di kiri. Okey, so kalau tak ada bracket, then kita akan sentiasa tengok pada operasi yang terlibat
utamakan operasi darat dan bahagi dan utamakan yang mana berada di kiri dahulu baru selesaikan ke kanan. Okey. So, harap dapat luangkan masa lebih untuk praktis untuk soalan matematik. Okey, so tugasan untuk hari ini, lekatkan kembali example 8 dan cuba jawab example 9 dan juga exercise 1.3. Next class, Medha akan cuba bagi jawapan untuk student compare jawapan bersama.